Terpantas, terkini dan sahih Bila-bila masa, di mana jua Berita di jari Subscribe YouTube Buletin TV3 Buletin 130 bersama saya Syahira Isyati Yaakob Antara paparan hari ini Perkhidmatan Monorail Station Maharaja Lela tergendala Kerabat penumpang terbakar Satu lagi varian baru COVID-19 dikesan di United Kingdom. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Permata Monorail di stesen Jalan Maharaja Lela, ibu negara, tergendala pagi tadi selepas satu gerabaknya terbakar. Bagaimanapun tiada individu yang cedera dan semua penumpang dalam gerabak terbabit sempat menyelamatkan diri. Komando Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Belisi JPPM Kuala Lumpur, Muhammad Iqbal Zakaria berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung kejadian pada jam 7.27 pagi. Lima jentera dengan kekuatan 21 anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Hang Tuah dan BBP Pudu bergegas ke lokasi kejadian. Kebakaran melibatkan gerabak di Stesen Maharaja Lila menghala ke KL Central. Semua penumpang dibawa turun sebelum anggota bomba tiba di lokasi kejadian. Operasi pemadaman mengambil masa kira-kira 50 minit. Punca kebakaran masih dalam siasatan. Sementara itu, Repet KL dalam satu kenyataan di Twitter memaklumkan ketika ini tiada perimbatan kereta api antara stesen KL Central dan Maharaja Lila penumpang dinasihati menggunakan pengangkutan alternatif. Pasukan teknikal juga berada di lokasi kejadian untuk melakukan sesatan kejadian kereta api terbakar itu. Perkhidmatan van ulang alik percuma turut disediakan bagi mengangkut penumpang dari stesen KL Central, Tun Sambatan dan Maharaja Leila. Seterusnya di Pelabuhan Kelang pula sebuah bengkel kenderaan dijilat api dalam kebakaran di Taman Kota Pendamar pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira jam 7.27 pagi, dua balori yang terletak di bengkel berkenaan turut terbakar. Bagaimanapun kejadian tidak membabitkan kecederaan atau kemalangan jiwa. Jabatan Bomba dan Penyelamat JPPM, menerima panggilan kecemasan melalui talian Pusat Gerakan Operasi Negeri Selangor jam 7.27 pagi. Empat jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat, BBP Pelabuhan Kelang, BBP Andalas, dan BBP Kota Raja kemudiannya dikerah ke lokasi. Kebakaran berjaya dikawal jam 7.52 pagi. 40% struktur bangunan tiga tingkat itu musnah dalam kebakaran manakala. Dua balori pula musnah 70%. Baik kedatangan pelancong meningkat 10 kali ganda di Langkawi minggu lalu selepas sekatan pergerakan rentas negeri ditamatkan. Sambutan Krismas dan peluang cuti hujung minggu bermula esok dijangka menarik lebih ramai pelancong ke pulau berkenaan. Bagi mendapatkan gambaran mengenai senario itu, kita bersama Kumara Rajamoni langsung dari JT Kuala Kedah. Jadi Kumara bagaimana dengan keadaan di sana? Ya Syira. seperti yang dijangkakan orang ramai mula uh, memasuki Langkawi uh, bersempena dengan sambutan hari Christmas dan cuti uh, tahun baru yang uh, memberikan ruang cuti hujung minggu yang panjang dan sejak pagi tadi sejumlah uh, 16 feri telah dirancang perjalanannya ke Langkawi menggunakan jeti Kuala Kedah dan juga jeti uh, Kuala Perlis dan uh, seramai lebih 7,000 orang uh, dijangka sudah memasuki Langkawi pada hari ini dan bagi menjelaskan lebih lanjut tentang persiapan dan juga aturan perjalanan feri ke Langkawi bersama saya ketika ini adalah pengurus operasi Konsortium Ferry Line Ventures, Kapten Baharin Bahrum. Captain, uh, mungkin kapten boleh ulas sedikit tentang persiapan yang telah dibuat bagi menyambut uh, kehadiran uh, pelancong ke Langkawi ini menerusi kedua-dua JT ini. Okey uh, terima kasih. Uh, kita hari ini uh, setakat jam satu uh, petang ini kita telah uh, berjaya membawa masuk uh, hampir 7000 uh, pelancong ke Langkawi. Dan untuk di Konsortium Free Line, uh, kami tidak ada masalah untuk uh, memenuhi permintaan ...lanjong untuk Langkawi. Cuma uh, yang mengusahakan kami adalah... ...di uh, alur pelajaran. Terutama di Kuala Pelis. Dia saat dah ditutupi oleh lumpur. Uh, untuk kami, apa, rekod, kami pernah buat rekod uh, setakat ini... ...sehari kami boleh memasuk, uh, keluar masuk... ...hampir 25,000 pengunjung ke Langkawi... ...dengan uh, jumlah kekerapan uh, 68 trip sehari. Jadi uh, kami mohonlah uh, agar akan datang kita boleh uh, membuat lebih banyak untuk trip ke Langkawi. Okay. Uh, Kapten dari segi pematuhan SOP pula kita tahu sekarang ini tumpuannya uh, adalah kepada pematuhan SOP norma baru. Bagaimana persiapan uh, untuk memastikan uh, penumpang mematuhi norma baru ini? Okay, uh, untuk uh, di dalam uh, sebuah uh, feri uh, mengikut uh, Akta uh, Perdagangan uh, Saudara uh, 1952. Nahoda mempunyai uh, kuasa untuk menghentikan uh, sebuah feri. Okey, uh, jika di dalam feri uh, penumpang tidak mematuhi apa yang di, diarahkan oleh nahoda atau kru feri, pintu uh, feri tidak akan dibuka apabila feri merapat ke jeti. So, uh, kami mengharapkan uh, penumpang semua memberi kerjasama pada uh, nahoda untuk uh, mengawal penumpang uh, dan dimohon dalam feri jangan bercakap-cakap, membuka mas sebagainya lah. Terima kasih Kapten. Baik, kepada penumpang yang hendak menggunakan perkhidmatan feri ini, anda boleh membuat tempahan secara dalam talian bagi mengelakkan kesesakan di terminal feri dan ini memberikan ruang kepada anda juga untuk mempersiapkan diri untuk tidak dijangkiti COVID-19 secara tidak sedar dan semoga perjalanan dan percutian anda di Langkawi nanti akan bebas COVID-19. Sekian dahulu, langsung dari Kuala Kedah, Syirah. Terima kasih kemarahan atas laporan itu tadi. Kita ke laporan seterusnya. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Motek mengenal pasti kawasan yang memiliki daya tarikan dari segi ekosistem biodiversiti dan hasil produk tempatan untuk disenaraikan sebagai zon pelaburan pelancongan. Menterinya Datuk Seri Nancy Shukri berkata, destinasi ekopelancongan menjadikan Malaysia tumpuan tarikan pelancong dari dalam dan luar negara bagi merangsang pelaburan di kawasan terbabit mereka uh, berhati-hati untuk melancong. Jadi kalau mereka berhati-hati, apa yang kita nak tumpukan untuk pelancongan uh, apa nama pelancong rancung dalam negara. Kita nampak yang dekat pulau-pulau ini. ini boleh menjadi zon pelancongan uh, pertama uh, yang kita sasarkan uh, dan kita perbaikikan tempat kita ada gua-gua uh, yang boleh menarik minat uh, pelancong-pelancong yang baru ini baru saya nampak macam orang muda. Beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu program Malaysia hari ini di Sri Pentas Bandar Utama. Ketibaan beliau disambut pengurusi media Prima Berhad MPB, Datuk Dr. Said Hussein Al-Junid, pengarah urusan kumpulan MPB, Datuk Iskandar Mizal Mahmud dan ketua pegawai eksekutif rangkaian televisyen media Prima Berhad, Datuk Khairul Anwar Saleh. Seterusnya, seorang pengusaha kolam ikan keli antara lima suspek yang ditahan kerana disyaki terlibat dalam kes pencemaran air pada 7 Disember lalu. Dalam satu kenyataan Ketua Jabatan Sesatan Jenayah Selangor, Datuk Fazil Ahmad berkata kesemua suspek berusia 28 hingga 50 tahun itu ditahan di Bukit Sentosa, Hulu Selangor selasa lalu. Katanya hasil sesatan mendapati empat lelaki warga Indonesia yang ditahan merupakan pekerja kepada pengusaha kolam ikan keli yang dipercayai beroperasi tanpa lesen sejak tiga tahun lalu. Kesemua suspek di Rehman sehari bagi membantu siasatan. Bagaimanapun permohonan sambungan Rehman di Mahkamah Magistrik, Hulu Selangor akan dilakukan bagi mendapatkan masa yang mencukupi untuk siasatan. Perkembangan banjir di Kelantan menyaksikan jumlah mangsa banjir mencatatkan penurunan kepada 307 orang daripada 123 keluarga setakat 8 pagi tadi berbanding 589 orang daripada 218 keluarga petang semalam. Berdasarkan aplikasi Info Bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat, JKM 5 Pusat Pemindahan Sementara, PPS masih beroperasi di Pasir Mas. Ia membabitkan Sekolah Kebangsaan SK Tok Deh dengan 88 mangsa, SK Bakung 83 mangsa, SK Kedai Tanjung 69 mangsa. SK Sri Rantau Panjang 2, Seramai 42 mangsa dan SK Kubang Kual 25 mangsa. Menurut Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Rantau Panjang, Imran Ismail, setakat 8 pagi tadi, Sungai Golok di Rantau Panjang masih kekal mencatatkan bacaan melepasi paras bahaya 9.55 meter namun menyaksikan tren penurunan. Bagaimanapun, tiada hujan direkodkan di Rantau Panjang dan di Jenop. Situasi banjir dijangka bertambah baik dan lebih ramai penduduk terjejas dijangka dibenarkan pulang ke kediaman mereka hari ini. Sementara itu, cuaca diramalkan baik tanpa hujan lebat berterusan di Terengganu. Pengarah Pejabat Meteorologi Terengganu, Rosli Zakara berkata, keadaan tempoh bertenang itu bermula semalam dan dijangka berterusan untuk beberapa hari lagi. Katanya hujan dijangka masih berlaku tetapi tidak lebat dan mungkin berlaku pada sebelah pagi atau petang. Bagaimanapun penduduk di negeri itu dinasihati berwaspada memandangkan fasa monsun timur laut atau musim tengkujuh bermula November lalu dijangka hanya akan berakhir pada Mac tahun depan. Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP mencatatkan pendapatan pelaburan kasar RM17.33 bilion bagi suku ketiga berakhir 30 September lalu meskipun berdepan ketidaktentuan dalam pasaran modal dipengaruhi pandemik COVID-19. Ketua pegawainya Ali Zakri Alias berkata, kedudukan kewangan KWSP itu dipengaruhi turun naik dalam sentimen pasaran diburukkan dengan ketidakpastian berikutan pandemik serta sentimen pengguna yang lemah. Dalam tempoh dikaji, ekuiti menyumbang RM7.29 bilion, ringgit, 42% jumlah pendapatan pelaburan kasar, manakala instrumen pendapatan tetap pada RM8.18 bilion. Ringgit. Hartanah dan infrastruktur serta instrumen pasaran wang masing-masing menyumbang RM1.63 bilion ringgit dan RM230 juta. Ringgit. Pendapatan pelaburan bersih pula sebanyak RM16.87 bilion ringgit, selepas rosot nilai dan turun nilai kos atas ekuiti tersenarai. Pada akhir September, jumlah aset pelaburan KWSP mencecah lebih RM941 bilion. ringgit. Seterusnya, ekonomi Malaysia dijangka lebih kukuh tumbuh 6.2% tahun depan. Selepas menguncup 5.6% tahun ini, Menurut laporan Oxford Economics, prestasi bayi ini didorong impak pelancaran 2021 dengan peningkatan pelaburan pembangunan infrastruktur. Laporan itu disahkan Institut Akaunten Bertauliah England dan Wales ICAEW. Berdasarkan laporan itu, pertumbuhan KDNK di sekitar Asia Tenggara pula dijangka menguncup sebanyak 4.1% pada 2020 sebelum meningkat semula secara ketara kepada 6.2% pada 2021. Laporan turut mendapati pemulihan ekonomi tahun depan didorong kelonggaran sekatan pergerakan, momentum pemulihan global dan kejayaan pelaksanaan program vaksin COVID-19. besar impaknya pantas menampilkan proseding ini secara dan kewangan maya berita di jari subscribe youtube bulletin tv3 laporan antarabangsa united kingdom mengesan varian kedua covid-19 yang lebih menular yang didakwa datang dari afrika selatan setiausaha kesihatannya mad hancom berkata kedua-dua varian baru itu adalah contact case yang telah melakukan perjalanan dari negara itu sejak beberapa minggu kebelakangan ini Kedua-dua kes dan kontak rapat sedang menjalani kuarantin. Beliau turut menggesa individu yang telah melakukan perjalanan ke UK dari Afrika Selatan dalam tempoh dua minggu ini untuk menjalani kuarantin kendiri. Pada masa yang sama, Hancock turut mengumumkan perubahan sekatan di beberapa kawasan, terutamanya di timur dan selatan UK, Sussex, Oxfordshire, Suffolk, Norfolk dan Cambridgeshire antara kawasan yang akan dimasukkan ke dalam sekatan COVID-19 tahap tertinggi bermula 26 Disember. Baik, wabak COVID-19 di Thailand telah menular ke sekurang-kurangnya di 22 wilayah di negara itu. Lebih 1,200 kes dikaitkan dengan pasar makanan laut di wilayah barat daya Samud Sekon. Pengarah Jabatan Kawalan Penyakit Dr Sopon Lam Siri Tawon berkata. Lebih 6300 saringan Covid-19 dijalankan susulan jangkitan terbaru itu. Hampir satu daripada lima ujian didapati positif Covid-19. Dalam tempoh 24 jam lalu, sebanyak 65 kes dilaporkan termasuk 16 kes di Bangkok, diikuti Nakhon Pathom 10, Chang Chok In Sai 6, Samut Prakan dan Saraburi masing-masing 5 dan Pathum Thani 3 kes indeks di pasar makanan laut dipercayai seorang penjual udang berusia 67 tahun yang didapati positif COVID-19 minggu lalu. Sehingga kini Thailand merekodkan 5,762 kes COVID-19 dengan 60 kematian. Lebih seratus orang maut dalam serangan dilancarkan oleh sekumpulan lelaki bersenjata di barat Habsyah. Menurut Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Habsyah EHRC, kesemua mangsa terbunuh dalam insiden kebakaran serta tembakan di wilayah Bening Syagul Gumus. Sekurang-kurangnya 36 mangsa dilaporkan cedera dan menerima rawatan lanjut di hospital. Susulan kejadian pihak berkuasa tempatan menahan lima pegawai yang disyaki berperanan dalam insiden terbabit keganasan etnik ke atas tanah dan sumber di masalah berterusan di bawah pentadbiran Perdana Menteri Abiy Ahmed yang sering dilihat sebagai tindak balas kepada usahanya memimpin reformasi demokratik di negara itu. Besar impaknya Pantas menampilkan prosiding ini Secara maya Berita di Jari Subscribe YouTube Bulletin TV3. Sukan Tottenham Hotspur menewaskan Stoke City 3-1 dalam pusingan suku akhir Piala Liga Inggeris. Sementara Manchester United pula menang 2-0 ke atas Everton sekaligus mengiringi Manchester City dan Brentford di peringkat separuh akhir selepas ini perlawanan Tottenham Hotspur dan Stoke City terlebih dahulu mengambil tempat pagi tadi. Gareth Bale memberikan pelawat gol pendahuluan pada minit ke-22. Namun kelebihan itu dipadam barisan pemain Liga Kejuaraan menerusi Jordan Thompson 8 minit selepas rehat. Spurs berjaya mengelak kejutan dengan menyumbat dua lagi gol. Masing-masing disumbangkan Van Davies dan Harry Kane pada pagi 20 minit terakhir untuk meneruskan kempen. Satu lagi pertubungan suku akhir menemukan dua pasukan Liga Perdana, Everton dan Manchester United di Goddison Park ketika perlawanan seakan berlanjutan dengan penentuan masa tambahan. Edison Cavani dan Anthony Marshall muncul wira pasukan dengan menyumbat gol pada minit ke-88 dan 90 sekaligus membawa mereka ke fasa empat terbaik. Perlawanan separuh akhir dijadual pada 5 Januari nanti menyaksikan dua pasukan setempat United dan City bertarung bagi slot ke penentuan juara. Sementara Spurs pula diundi melawan pasukan Liga Kejuaraan Brentford di tempat sendiri. Baik, laporan tadi mengakhiri buletin 1.30. Jangan leka, jaga keluarga anda dan jaga diri. Sebelum berpisah, saksikan usaha sekumpulan penduduk tempatan di Thailand menyelamatkan seekor anak gajah yang dirempuh sebuah motosikal. Saya Syahirah Isatiyah, salam hormat dan Assalamualaikum.